Assalamualaikum semua and hi guys, welcome back to an episode of Tech Review. Dah lama Fik dah tak buat Tech Review. Kali ni Fik nak buat is all about camera. Ini adalah equipment terbaru Fik for 2020. So for those who don't know that Fik dah tak ada equipment basically. If you watch my previous video, studio kami, office kami telah dipecah masuk. So Fik dah kehilangan semua kamera, lens, aksesori dan sebagainya. So Fik tak nak cakap pasal benda tu semua sebab Fik dah cakap dekat previous video. So kali ni Fik nak kongsikan dengan korang kamera apa yang Fik dapatkan, lens apa yang Fik dapatkan dan kenapa. So inilah dia untuk kamera 2020. Ada yang tanya Fik kenapa Fik bertukar kepada Sony, sebab sebelum ni Fik gunakan Canon for almost 10 years. So bila bercakap pasal Sony, sebenarnya Fik pun ada pernah terfikir nak tukar sebelum ni. Tapi bila Fik melihat Fik ada 5D Mark III, ada 6D, ada lenses almost like 10 lens. So Fik nak tukar is a bit costly for me if I want to change the entire system. So bila dah kejadian berlaku, so Fik rasa okay, why not we go for Sony. Bukan nak cakap Canon tak bagus, bagus. Tapi bila Fik nak cuba sesuatu baru, I think this the time. So kalau korang tengok previous video, semua video tu di-shoot oleh A7R dan juga Tamron 2875 f2.8. Itulah kamera pinjam. Macam sekarang ni tengah shoot menggunakan Sony A7R dan juga Tamron 2875, and itu adalah pinjam. Bila Fik pergi China for almost a month, so kawan Fik ada bagi pinjam Sony, kita nak kena buat shoot and Fik tak nak bawa heavy equipment. So far I would say quite nice, I quite like it. And sekarang ni Fik tak nak cakap banyak lagi sebab Fik nak kongsikan dengan korang apa yang Fik ada. So depan korang sekarang ni Fik ada Sony A7 III mirrorless camera, dan Fik ada Tamron 1728 f2.8. This is a wide angle lens. Kita ada 85mm 1.8 Sony. So ini adalah prime lens, dan kita ada juga 55mm Sona 1.8 Sony. So ini juga adalah prime lens. So sekali first adalah Tamron. So kita terus buka unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. So macam korang nampak ni dekat sini basically quite simple. Okay, so dia punya kertas-kertas guideline. Okay, ni kotak dia. Okay, kotak dia. So sangat straightforward. Ini adalah lens dia, Tamron 1728 f2.8, dia punya hood dan juga dia punya guideline. Untuk Canon Fik ada 1635 f2.8 dan juga 1740 f4. So untuk Sony Fik nak kena cari satu lens yang is very wide, at the same time dia ada f2.8. So selepas Fik buat review, Fik tanya orang sebab Fik tak tahu pasal Sony punya lens ataupun sistem. So ramai yang suggest dan juga review mengatakan Tamron 1728 f2.8 is the good choice. So macam korang nampak, is quite solid. Okay. In fact, Fik suka kenapa 1728 ni, dia tengok dalam dia ni tak keluar. Certain lens dia akan terkeluar tau. Macam Tamron 2875 dia akan terkeluar benda tu. Tapi ada satu benda yang Fik agak skeptical, tak tahu dia punya habuk boleh masuk ke tak, sebab dia ada gap dekat sini. So hopefully dust tak masuk. So far Fik tengok review, okay, diorang cakap it's still good. And then kat sini macam getah berbanding dengan lens kompetitor dia, yang kat sini dia bukan gunakan getah. Okay, so feel dia berlainan. So kat sini tak ada setting untuk autofocus ataupun manual focus seperti certain lenses. Then another reason kenapa Fik perlukan wide angle, sebab Fik banyak shoot untuk property, untuk shoot SME, dan juga inilah lens yang Fik akan guna untuk buat vlog. Okay, so the next lens, kita tengok apa yang kita ada. Adalah Sony Sona 55mm f1.8. So lens ni basically kalau untuk Canon, Fik ada Sigma 50mm f1.4 dan sebagainya. So 50mm ni basically adalah macam bagi Fik is a safe lens, prime lens. Kenapa? Korang boleh buat flat lay, korang boleh buat shoot family, korang boleh shoot portrait. Paling penting harganya tidak pecahkan you punya bank. Maksudnya it's not break your bank lah. Okay, so macam biasa dalam dia ni datang dengan dia punya manual, guideline, everything. Okay, so Fik dah buat comparison, buat review, tengok banyak-banyak 50mm yang ada di luar sana. So Sona 55 f1.8 ni quite good dari segi dia punya autofocus, kelajuan, daripada dia punya smoothness, dia punya bokeh ataupun depth of field dan sebagainya. Harga dia pun mampu milik. So datang dengan pouch. Of course it come with the hood as well. Tapi Fik tak pernah pakai hood dia. So far lens yang Fik ada tak pakai hood. Okay, it's quite nice. Okay, kalau korang nampak Tonical Zeiss ni, dia punya grip ni dia macam metal sikit, besi. So it's a bit different. Okay, so ini adalah 50mm 55mm f1.8 Carl Zeiss. So kalau korang tengah cari satu lens yang dia adalah prime lens, korang tak terlalu
close up, and then korang macam nak shoot family, nak shoot flat lay, Fik recommend Sony V35. The last lens yang Fik dapat sebab we are very limited budget, tak ada budget yang banyak, so ini je lah lens yang Fik boleh mulakan dahulu. This is a 85mm f1.8 Sony. Sama juga datang dengan guideline, dengan dia punya manual. So, kenapa Fik dapatkan 85mm? Sebab Fik dah ada 55 kan, kenapa Fik dapatkan 85? When it comes to Canon, 85mm adalah lens yang selalu Fik gunakan bila shoot portrait dekat studio. Size studio yang Fik ada, 85 is just nice for me to shoot portrait, to shoot fashion dan sebagainya. And harganya juga mampu milik. Kelebihan untuk 85 ni dia ada button kat sini. Maksudnya kalau bila Fik shoot, Fik akan cuba fokus dekat mata. So dekat kamera Sony setting, korang boleh set kepada eye focus ataupun dekat mana-mana korang nak setting. Bila korang tekan, automatik dia akan pergi ke mata. So dekat sini juga ada setting untuk auto focus dan juga sama juga, dia ni metal sikit, okay, berbanding dengan Tamron. Fik suka glass dia yang besar. So inilah 3 lens yang Fik dapatkan untuk starting. Macam korang nampak, Fik dah terpaksa tutup HQ Fik dan Fik jual semua aset yang Fik ada dekat HQ tu, termasuklah TV, electronic device, komputer, macam-macam lah yang Fik jual, kitchen dan sebagainya dekat HQ. Dengan duit yang ada tu lah Fik gunakan untuk beli barang-barang ni semua. So inilah dia mirrorless camera yang Fik akan gunakan for the next I don't know how many years. Okay, so this is a Sony A7 III. Okay, so dalam dia sama juga, dia datang dengan guidelines of course. Datang dengan strap, kabel charging, kabel lagi. So this is a camera, battery, and USB charge. That's all. Okay, so ini step yang dia bagi macam biasa. Ini kabel kalau korang travel is good thing sebab Fik selalu travel. Tapi lepas ni tak tahulah dapat travel ke tak. So ini manual. Okay, kita letak tepi. So ini adalah dia punya USB charge. The good thing about Sony, korang boleh charge guna power bank. Tada! So kita rasmikan. So you guys lah yang nampak first kamera ni Fik rasmikan. Okay. This is Sony A7 III. Salah satu sebab kenapa Fik suka A7 III, kerana dia full frame of course. Second, Fik suka grip dia. Kenapa Fik masih maintain dengan Canon sebelum ni? Sebab Fik suka grip dia berat, yes. Tapi this one, bila Fik dah pakai untuk for almost a month in China, Fik have no choice to belajar Sony dengan dalam masa yang sama. So Fik quite like it because of the grip. Okay, and then the screen macam ni je. Kalau dia boleh flip ke atas ataupun ke sebelah, lagi Fik suka. Tak pakai A7R III ke, kerana inilah bajet yang Fik ada, nombor 1. Nombor 2, A7 III ni macam tengah-tengah. Fik boleh buat foto dan video at the same time, and I still can get the quality and it's still relevant for the year of 2020. So inilah dia camera setup untuk tahun 2020. Kita ada 3 lens dan juga 1 body. Fik rasa it's just good enough for myself to do work. Kalau Fik nak dapatkan satu wide angle shot, Fik ada Tamron. Kalau Fik nak dapat yang tengah-tengah, Fik ada 55. Kalau Fik nak a bit of close up, 85. Dan kalau nakkan lagi telefoto, dan Fik sewa je lah. Kalau korang rasa korang nak jump ship ataupun cuba Sony system, what kind of camera and lens that should I get first? Okay, so inilah kamera yang ada. Kalau you guys rasa video ni bermanfaat, bantu Fik untuk share video ni, then hopefully more people can get benefit from this video. And please help me to click the button subscribe and don't forget to comment and share this video. Hopefully to see you guys again on the next video. Bye!